Pengampunan ni ada dalam Islam. Jangan kata tak ada langsung. Selamat. Penjawab awam tetap selamat. Di universiti sekarang tahun ketiga, tahun keempat yang telah didoktrin bahawa seharusnya kena kerja kerajaan sebab selamat. Dia bukan sekarang buat besok boleh announce. Sepatutnya kita kena kuasakan undang-undang kebertanggungjawaban anak-anak ke atas mak ayah dia. Padu is a good start but it will be a good disaster to start with. Ini bukan untuk menindas dan mengambil hak orang lain. Betul. Tak. Ini untuk strengthen jumlah majoriti yang ada ni kita kena duduk bincang macam mana kita nak mencari penyelesaian yang terbaik. Relax bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Sama-sama uh, dengan kami di Relax Bro uh, podcast uh, siri yang ke 20. 20. Masya-Allah. Siri yang ke 20. 20 bersama-sama uh, dengan saya uh, Dr. Fatubari dan saya Wan Agi Wan Hassan. Jangan lupa terus uh, follow kami di semua platform social media kami di YouTube, Facebook, Instagram, TikTok dan juga Spotify untuk Kelestarian Podcast, <laughs> Podcast relax, relax, bro. relax Bro, Yang Syab belakang pun dah gelak tu Alhamdulillah Jangan gelak-gelak <laughs> <laughs> Apa nama Sihat <laughs> doh Sihat Alhamdulillah sihat, sihat, sihat. Saya, dah, sihat? saya happy <laughs> Saya happy Manchester menang empat. Kami pun menang juga, juga. Ha? Menang kan Tapi 4-1 empat 4-1 satu. Empat satu? Ha? Apalah <laughs> <laughs> Yang penting Manchester menang yeah. <laughs> So saya dengar okay. Sempat pergi umrah Minggu ni Ya yeah, Saya pergi ada urusan hmm. Pergi tak lama Sekejap saja pergi oh, empat Sekejap berapa hari 4 hari 4 hari Dan uh, uh, Sempat buat beberapa Urusan di sana Kemudian sempat uh, Sertai Apa ni Ziarah lah Universiti Madinah Hmm Uh, saya mantan pelajar universiti Islam Madinah hmm. uh, sempat ziarah bersama dengan Datuk Dr Hashim Wajdi itu yang nak tanya tu Acik. apa khabar dia alhamdulillah beliau sihat dan tahniahlah pada beliau anak beliau dapat sambung pengajian tahniah tahniah pada Ustaz Agung Amnu ya cuma universiti Islam Madinah ni sikit lah cerita universiti Islam Madinah ni lama dah hmm. 1961 satu-satunya universiti yang kerajaan Arab Saudi tajur 100% Oh, dan berikan kuota lebih 85% kepada pelajar-pelajar luar. Kuota untuk rakyat oh. dia 15% je. Oh 85% orang luar, orang luar semua dan diberikan biasiswa 100% di kerajaan, kerajaan Arab Saudi berserta dengan tiket flight pergi balik tiap, -tiap tahun. Masya-Allah. Okay, dan juga allowance bulanan sepanjang tempoh pengajian. Banyak sahaja. allowance. Adalah lebih kurang dalam uh, kalau ikut nilai sekarang 1000 ringgit sebulan. Not bad. Uh, dengan asrama percuma semua Tak masalah so, Makan Makan uh, di disubsidi Kalau di kerajaan uh, Saudi. Saudi, Universiti subsidi kan Lebih kurang sebulan Bayar kalau kita makan Di kantin universiti Lebih kurang dalam RM300 sebulan oh, Lebih RM700 uh, Lebih RM700 ya? Itu belanja di poket lah oh, so no. uh, Jadi Dan sekarang ni pun Universiti Madinah Untuk makluman uh, sekalian dah Dah uh, uh, buka fakulti-fakulti yang di luar daripada bidang pengajian Islam secara langsung. Sebelum ni hanya ada kuliah syariah, hmm. Uh, kuliah hadis, kuliah Quran, kuliah usuluddin dakwah dan juga kuliah bahasa Arab, lima. Sekarang ni dah ada kuliah handasah ataupun engineering dan dah ada kuliah computer science dan dah ada kuliah uh, judisri Kuliah law fakulti undang-undang. Hmm. Ha, okay. dan itu yang uh, terkini lah dan um, dalam proses juga khabarnya ada lagi beberapa penambahan-penambahan uh, fakulti yang lain dan keadaan pun untuk Maluma Nagil dah jauh berbeza daripada zaman saya. Kemudahannya, pembangunannya luar biasa. Saya pun terkejut. Dok masuk tahun tahun berapa? Saya masuk tahun 2000, keluar 2004. Sejak lama tu, Lama dah 20, 20 24 tahun. Eh 20 tahunlah. Sejak itu saya tak pernah masuk lagi dalam kampus. 20 balik, tahun. Ya, Ni first time masuk? Ni lah. first time masuk balik. Pergi tengok dalam. Sebelum ni setiap dari luar je. tengok nampak bangunan-bangunan depan tapi agak-agak uh, agak inilah dan pada masa yang sama saya nak kena sebutlah juga seorang uh, orang yang keluarganya asal Malaysia uh, dan beliau uh, dilahirkan di sana hmm. uh, tapi dari Benda Kedah jadi dia punya dia punya nama family dia family name Kadah. Kadah, ha uh, jadi beliau Profesor Dr Mahmud Kadah, antara pelajar Malaysia yang terawal orang Malaysia orang Malaysia tapi dia kereta Saudi sekarang. Oh dah dia kereta Saudi. Tapi boleh cakap Melayu Kedah lah Dan uh, orang Malaysia pertama kenapa saya katakan kerana dia berjaya PhD di Universiti Islam Madinah dalam bidang dakwah Usruddin dan dia uh, menjadi pensyarah, dia menjadi dekan fakulti sampai kepada dia menjadi timbalan uh, Naib Chancellor Universiti Islam Madinah hmm. sampai di dalam senat Universiti Islam Madinah. So pengurusan Dan dia lah yang banyak Buat uh, uh, Apa dia panggil uh, Muadalah Ataupun ni panggil apa uh, Apa dia panggil uh, Kerjasama antara Universiti ni Dia panggil Exchange, exchange uh. So exchange Tapi MOU hmm. Okay Dengan universiti-universiti tempatan Dengan USM ada Dengan UTM ada Dengan ini ada But Share the uh, uh, Teknologi Share education Knowledge transfer Knowledge transfer Yes itu betul Knowledge transfer So beliau yang banyak uh, menaikkan Universiti Malaysia English, ikut dengan Universiti Madinah oh. So itu pasal Universiti Madinah siapa-siapa nak masuk boleh buat apply lah Student-student hmm. ha, boleh apply Universiti Madinah Tapi online ada, Tapi ada kriteria lah Ada kriteria-kriteria tertentu yang perlu dipenuhi Baca dia punya website dari Islamic University of Madinah hmm. Okay, tu pasal Madinah lah Pasal Madinah ha, Cuaca okay lah ha? Cuaca sejuk lagi, saya pun masih jet lag lagi ni Masih pening lagi sebenarnya, mengantuk sangat-sangat hmm. Ni sekarang, sekarang ngantuk lah, ni Mengantuk Tapi duduk dengan agil ni Okey lah <SILENGAL2> ha, kerana, kita, kita ada topik-topik panas <gulis> Yang <Yeah>, akan diwacana kan <gulis> okay, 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 Mas, okay, Kenapa masih okay, okay. keluar ah, orang okay. Itu lah. kan tu? <tuk> Okey. Untuk uh, pendengar dan penonton podcast uh, Relax Pro uh, okay. Kami di uh, podcast Relax Pro juga ingin menjunjung kasih dan merapak sembah Kepada yang di-Pertuan Agong uh, uh, baru kita Sultan Ibrahim uh, yang baru ditabalkan menjadi agung yang ke-17 uh, setelah um, diterajui di oleh uh, Sultan Abdullah uh, sepanjang lima tahun. Lima, lima tahun, tahun, betul. Daripada Januari 2019, 2019 uh, sampai Januari 2024, 2024. Dan kami di Podcast Relax, uh, Relax Bro mengharapkan yang terbaik uh, untuk tuanku memandu dan memacu negara bersama-sama dengan kerajaan yang ada hari ini dan insyaAllah uh, mampu untuk membawa kesejahteraan kepada negara dan rakyat. Amin insyaAllah. Um, tak lupa juga kita nak ucap Tahniah kepada TYT Sarawak yang baru. Ya. Yeah. Uh, ya. um, Tun Wan Junaidi. Tun Wan Junaidi. Uh, Tun Wan yang baru juga dilantik sebagai TYT menggantikan Tun, Tun Taib, Mahmud. Taib, Mahmud. yang dikabarkan tidak begitu sihat. Yang kita uh, doakan kesihatan beliau. Kita doakan kesihatan beliau insya di podcast Relax 10 ini dan kita ucapkan selamat berkhidmat kepada uh, Tun Wan Junaidi um, Satu sosok figura yang saya rasa figura politik yang saya rasa amat menarik. Yeah. Amat menarik. Perjalanan politik dia sangat-sangat menarik. Uh, dan season, uh, season politician pengalaman, pengalaman dia yeah. pernah berkhidmat dalam uh, badan uniform polis, badan beruniform uh, polis dan juga pernah berkhidmat dalam beberapa kementerian yang penting. Betul? Senior betul. ministry. Ya, yeah. menjadi speaker dewan. Uh, yes. Menjadi speaker dewan. Uh, dan antara yang begitu kritikal bila uh, kita bercakap tentang undang-undang ah, uh. uh, jadi uh, itu antara perkara-perkara uh, yang berlaku uh, dalam pada tahun 2024 sepanjang Januari ini uh, quite exciting uh, ada satu juga perkara yang kita tak lupa hari ini pada hari ini kita ada tiga hari bulan dua eh? Eh, hari bulan kita juga telah diberikan uh, pengumuman oleh uh, pardon board Uh, berkenaan dengan keputusan Paden yang diminta oleh Datuk Seri Najib uh, mungkin ada yang tak begitu happy mungkin ada yang uh, saya rasa dia bila tak happy ni dia ada dua kumpulan Itu satu kumpulan. yang tak setuju dengan pengurangan untuk untuk siapa yang tak tahu um, Datuk Seri Najib dijatuhkan uh, hukuman 12 tahun penjara dan 210 Muta. juta denda Uh, di atas kes SRC yang melibat, melibatkan wang sebanyak 42 juta um, beliau kalah di uh, Federal Court dan telah dijatuhkan hukuman dan beliau dimasukkan ke dalam penjara kajang sejak tahun 2022 dan uh, Pardon Board bersidang pada 2 hari lepas tak setengah saya, 3 hari lepas uh, dan telah membuat keputusan untuk memberikan pengurangan um, sentence, jail sentence dia daripada 12 tahun ke 6 tahun dan daripada denda 210 juta kepada 50 juta dan sekiranya beliau gagal melunaskan denda sebanyak 50 juta beliau akan ditambah lagi dalam satu tahun jail time yang akan melihat beliau bebas pada tahun 2029 Ogos kalau dia boleh bayar dia akan bebas pada Ogos 2028 lah dok um, pendapat dok saya pun tak, tak uh, tahu dia, nak respon macam mana Dia dua kumpulan yang agil sentuh tadi ha. Satunya orang yang satu kumpulan yang tak setuju dengan pengampunan Betul Dan tak setuju dengan pengurangan Pengurangan bahkan pengampunan, pengampunan hmm. jauh sekali lah Jauh sekali lah Pengurangan pun dia orang tak setuju ha. Satu lagi kumpulan yang mengharapkan agar diberikan Pengampunan kumpulan. penuh okay. uh, Saya nak melihat perspektif uh, hukum Dari perspektif Islam secara, secara umumnya ha? sebelum itu perspektif perlembagaan perlembagaan memberikan ruang okey kepada yang dipertuan agung okey untuk memberikan pengampunan ada itu ada dalam perlembagaan kita itu prerogatif dia itu kuasa kuasa dia Itu satu perlembagaan tapi saya nak sentuh dari perspektif Islam ni sebenarnya bukan saya nak fokuskan kes satu najis semata-mata tapi mana-mana kes pun mana-mana kes pun pengampunan ni ada dalam Islam. Jangan kata tak ada langsung. Okey. Tak semestinya kira Tuk Najib Sayyid, kira, kira orang lain pun sama. Sama. Okay. Uh, apabila Nabi SAW sebut, sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud kata Nabi aqilu zawil hayati atharatihim illa alhudud. Uh, hadis yang sana yang sahih. Yang bermaksud um, um, Nabi SAW alaihi kata uh, boleh uh, dianjurkan uh, memberikan uh, pengampunan kemaafan bagi kekeliruan orang, kekeliruan ataupun kesalahan orang-orang hmm. yang penting, ha? orang, orang yang mana penting ni maksudnya orang, -orang yang ada kebaikan, sumbangan dia ke dalam masyarakat, tapi mereka ada kesalahan boleh diberikan pengampunan kecuali hudud, hukum. Kecuali hudud lah, hukum hak, hukum hak tak boleh, ha? Ha. asasnya tak boleh. Ha? Sebab, tu, sebab tu kan Nabi sebut dalam hadis yang lain kepada Fatimah kan, lo an Fatimah tsaraqat laka aidiha. Kalau Fatimah hmm. memujis Sekali pun. sekali pun mencuri, aku tetap akan potong tangan dia. Itu hmm. hukum had. Which is yang ketetapan dengan Allah Subhanahu SWT Taala telah tetapkan. Tak boleh ubah. Ha? Okay. Tapi kalau hukum-hukum yang -hukum melibatkan takzir, ni dia panggil takzir lah. Penjaga ni takzir. Okay, hukum ni hukum yang tak termasuk dalam hukum had. Ha, secara kata'inya. Hmm. Ia bergantung kepada kebijaksanaan pemimpin, pemerintah, raja ke dalam konteks kita agung ke contohnya. Ataupun majlis raja-raja secara umumnya. Secara umumnya boleh membuat keputusan untuk pengampunan. Tidak ada masalah. Okey. Dan ini termasuk dalam perlembagaan pun. masuk mana? Dan dia kena lihat pada dua keadaan. Satu keadaan, sekiranya pengampunan itu memberikan uh, perkara yang lebih buruk sama ada kepada yang diampun ataupun kesan buruk kepada masyarakat, itu tak boleh. Hmm. Okey, siapa yang nak nilai benda ni? Bukan kita duk nilai aku record social, social media. Yang nak menilai benda ni pakar. Raja-raja sendiri okey uh, orang yang berada dalam padan bot contohnya hmm. mereka yang boleh menilai okey keduanya sama ada benda tu baik untuk orang tu ataupun baik untuk impak kepada masyarakat umum kita perlu dia contohnya contoh zaman nabi nabi perlukan orang seperti sosok Hassan bin Thabit sebenarnya sebut kisah ni hmm. dia punya air nabi perlu punya air sebab orang Arab suka bahasa bahasa hmm. berbahasa suka bahasa bunga-bunga Nabi perlu dalam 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 saf dakwah Nabi itu perlu ada orang yang karakter macam tu. Okey, so Hasan bin Thabit ni kelebihan dia dia pandai eh, dia pandai tarik orang. Hmm. Walaupun dia terlibat dalam kes fitnah ke atas Saidah Aisyah. Hmm. Fitnah tuduhan berzina kan. Okey, dia punya Dia nak tukar cucu orang. Dia kata dia beratlah. Beraan ah Nabi seri Nabi berzina. Okay. Tiba masa hari Allah Subhanahu Wa Taala sucikan Aisyah melalui wahyu. Okey. Orang kata kepada Aisyah kepada Nabi, "Eh tangkap Hasan tu, dia kepala sebah." Hmm. Ha, tapi mesti... terlibatlah tapi tapi apa kata apa kata Nabi apa kata Aisyah radhiyallahu anha dia ni orang yang kana yudafi'u an Rasulullah dia ni duk pertahankan Nabi ingat jasa dia ha, so jadi macam tu juga kita kalau pengampunan tu ada kebaikan contoh membantu orang, -orang tertentu tak kira lah siapa dia ni ada kebaikan pada dia ada pandangan dia bagus idea dia bagus orang suka dekat dia impak bagus kepada masyarakat impak bagus kepada ekonomi impak bagus kepada kestabilan politik tak apa ya hmm. ya So, jadi saya cakap ni bukan untuk kira Datuk Najib semata-mata Semua lah. So, saya cakap maknanya semua. Boleh dan ada keharusan dalam Islam berkenaan dengan pengampunan. Faham? Okey, tu je lah. Jadi, untuk semua mana-mana kumpulan pun saya Sampak rasa kena Tenang. bertenang Tenang. Eh. sebab kita kena careful dalam membuat apa saja komen ataupun menyatakan ketidakpuas hatian kita terhadap keputusan ni sebab ia melibatkan yang di Pertuan Agung lepas sebab ini masa dia menjadi yang dipertuan agung sultan abdullah sultan pahang uh, dan beliau yang melantik uh, ahli Jatuh Kuasa dalam bot ni. jadi kalau kita nak question banyak sangat pun nanti takut kita akan menyentuh isu-isu yang melibatkan raja-raja uh, so bertenang uh, saya tahu ada yang tak happy dan ramai yang tak happy dan dua dua grup ni pun tak happy tapi kita hanya boleh mengharapkan yang terbaik dan uh, kepada penyokong Datuk Sinajib, Najib uh, saya mengharapkan kepimpinan Ramno lah untuk menenangkan ahli-ahli parti dan bukan saja itu kita kena duduk bincang macam mana kita nak mencari penyelesaian yang terbaik ya. untuk kebaikan parti dan kebaikan negara insyaallah jadi kita akan kembali selepas ini untuk kita discuss topik-topik yang seterusnya kembali selepas ini Relax, bro!